Wah, kita nampak ni bayar Vespa ni. Ni untuk buat apa ni? Kami tengah hari ni ada buat pelancong. Bawa pelancong macam pelancong mana? Pelancong dari luar negara lah. Okay, so boleh sewa Vespa? Ah, boleh sewa. So abang jadi rider ke orang kami, tu boleh sewa? Ah, jadi rider, orang okay. Sewa kat kami lah. Okay. Dia cari nak berapa orang then kita orang ke bawah ah. Ah, jadi macam tour guide lah. Yes. Bawa melancong dekat Penang. Penang Island. Yep. Okay, charge dia macam mana? Charge dia untuk sebiji motor kita orang ambil 200 sorry. Sebiji motor sehari. Sebiji motor sehari. Oh, tengok banyak ya. Cantik. So boleh pilih ke abang assign? Boleh pilih. Boleh pilih eh. Nanti kalau macam contoh ada 5 orang nak ke kita akan tak gambar lah. Dia boleh pilih lah salah satu yang mana nak. Boleh tak? Yep. So rider nak abang handsome siapa pun boleh pilih. Boleh. Ada handsome. Semua handsome. Memang dia akan ambil semua lah biasanya lah. Okay, kita kita tunjuk motor semua jap. Okay. Right guys, right guys. So dia dia ada website ke macam mana kalau nak? Website kita ada. Website. So kita punya admin ada. Ni admin kami. Okay. So tolong nak kena boleh booking contact, ke mana? Boleh contact kat kita orang dekat Instagram Gang Cik Usin official. Boleh aja tak nama tu? Okay, macam mana aja sekali lagi? Tunjuklah. GEN. Ke kita tunjuk ah. Dito. Stiker ada. Boleh spell yang ni lah. Okay. Boleh booking kat sini lah. Cari dekat apa Somac, IG, TikTok semua ada lah. TikTok ada. Okay. Somac lah sini. Gang Cik Usin. Cik Usin. Just tak.